Ha, baik. Tidak takut mudarat kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak mengharap kebaikan melainkan dari Allah, dan tidak takut mudarat kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh yang mudah sikit nak faham, contohnya bila Nabi dalam gua sur. Nabi dalam gua sur. Dan peristiwa hijrah kan. Orang-orang di luar dua luar gua ni, dia cari Nabi dan nak bunuh Nabi. Sayyidina Abu Bakar dalam gua tersebut dalam keadaan tak boleh tidur. Dan Nabi SAW dalam gua sur boleh tidur. Ulama bincang, kenapa Sayyidina Abu Bakar tak boleh tidur, kenapa Nabi boleh tidur. Sayyidina Abu Bakar tak boleh tidur kerana masih bergantung dengan makhluk, bergantung dengan asbab. Bergantung dengan asbab. Sayyidina Abu Bakar kata, kalau mereka tunduk kepala, mereka akan nampak kaki kita ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar pun bukan bimbang dia mati, yang dia bimbang Nabi dibunuh. Itu hebat Sayyidina Abu Bakar ni. Bukan dia takut dia dibunuh, dia takut Nabi akan diapa-apakan. Dia bukan macam kita tu. Silaplah dan ikut kau ni. Kau nak kena bunuh dan bunuh kena ni. Silaplah dan tak tahu. Nak Sayyidina Abu Bakar ni diiktiraf oleh Allah Ta'ala di dalam Quran sebagai sahabat Nabi. Is yaqulu li sahibihi. Allah mengiktiraf persahabatan Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Allah iktiraf persahabatan Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar. Kemudian Nabi boleh tidur dalam gusur kerana jiwa Nabi tenang. Tenang jiwa Nabi. Kan orang yang boleh tidur ni orang yang tenang. Ya, kalau tak tenang tak boleh tidur tu kan. Gembira bona tak boleh tidur. Comeh bona pun tak boleh tidur. Pusing kanan tak lolap, pusing kiri tak lolap. Ekon dah 21 dah ni ha. Tilam ke main dah, bono tilam eh. Tak boleh lolap. Kenapa? Jiwa tak tenang. Datang kuliah jiwa tenang. Senang lolap eh. Itu jiwa tenang dah tu. Orang yang tenang, orang yang tenang senang lolap. Baik tu kita jangan marah orang tidur time kuliah tu, biar deh. Kalau dia berkoruh dia togu sikit. Sebab boleh jadi di rumah dia tak tenang, sini dia tenang. Saya kadang-kadang saya kuliah muslimat. Tengok makcik-makcik sian, tengok lolap deh. Lolap deh. Apalah. Bila saya dengar dia lolap tu saya perlahan dan suruh saya. Biar dia sedap lolap eh. Tonton bayang lah. Makcik-makcik ni ke rumah. Daripada pukul 5 pagi dia berketuntang. Tu berketuntang tu. Ini lagi tu lah. Ngosok maju, bosok baju lah deh. Ngomeh lah apa. Kang kojut anak lah apa semua. Baik sarapan lah. Pukul 7 laki dia pergi kojok. Lepas tu apa ni, anak dia pergi sekolah. Berkomeh lagi ni no, tu. Pukul 9 dia pun siap. Pukul 10 dia sampai ke tempat kuliah. 9:30 sampai dia tempat kuliah. 10 ustaz assalamualaikum. Waktu tu dia tenang. Dah ponek daripada 5 pagi sampai 10 pagi. Bila waktu dia tenang? So tidak tu berketuntang kojok tu. Pukul 10 baru dia tenang. Dia pun lolap. Habis pukul seboleh saya kuliah, dia pun bangun. Jago dah. Dapat dah sekolap tu kan. Tu, dapat sekolap tu, sekolap kan. Hilang untuk tu, dapat sekolap. Kan balik kan berketuntang dia balik tu. Baik ojo. Kan datang pula kuliah pukul 2:30. Pun jam tu ya. Lolap dia balik. Kan, tu, waktu dia tenang. Kan. Sekian dimaklumkan. Bola. Orang lolap-lolapnya ramai-ramai. Dia terlolap.